Oi, hai anjing dia watai nuk mah? Kamu ini ada orang? Anjing ada tuh umpam milih coba. Nah, ada baptis sama aku tuli. Aduh, ama baba ba. Nah, sungguh tak baptis tuh um kudi namut coba. Kamu ini namut ya? Sungguh apa isu aku nolak kini ba? Isu aku nolak kini ba nak sungguh ada tamu nasa nuk kemek kemek tangka geli geli onat nago. Aduh, isu na bati nak sungguh ada tamu kusah nolak kini ba tadi. Tamu na nuk kemek nuk kemek tangka geli onat. Gak asyik di namut kini nama. Nak kau di nak sini, kata ramah nak hati kerja cuk. Isu lara mandi ni saksan doang aku nak stand. Jora lebih tinggi nama ia sama ikut tahu tu pak. Tet, bani kopi, bani mai, antang nama kerja nama kerja. Tet, jora. Ya video aku tadi ni na, bayar video aku jangan bata ni kau mana sih mang kisah sang odi kemak bahu angko, aru sih mang ba nak kenga bi me epirang aku bayar aku ni kau mana sih ngaya video aku tak lor apa, tak na kisah sang bata odi kemak bahu repelang. Katlik bayar suku mana, bibis bayar suku mana, ni kau mana sih mang anda ke epirang aku, thoram ni kau mana jigger ke halau ni rupa nabe. Ini kawan, ya video kau cengi tarian. Ini kawan, semang kisah sada sajian cuma ode. Cengah sakani kau kemak aku cina. Mana cengah dia anda ke halau ane kau thorom ni kawan. Halau ane kau dia nak nasukja. Ini kawan cengah ya video kau tariha. Sakani kau ni sering pas sakani kau mukhela. Bye bye.